Sejak dulu, hormat menghormati tersemat di sanubari. Tidak perlu diajar, ia datang secara semula jadi. Apa, saya belajar. Kerana itu, tiada darjat di meja. Hanya nikmat bagai satu keluarga. Bahasa yang dilafaz tidak pernah dipersoalkan. Hanya gelak ketawa yang dipertuturkan. Tidak berkira jika ada yang memerlukan. Jam, Azhar anggap Kirani tu macam mak tau. Walau berlainan kepercayaan, mudah saja diterima menjadi saudara. Bergaul mesra tanpa mengira resam. Syukurlah sifat ini tidak pernah pudar. Menyusuri zaman, menyinari dunia ini. Tidak jemu meniup, walau setinggi mana kita berterbangan. Mendorong sepenuh hati, mencerminkan sinar keikhlasan setiap warga Malaysia. Selagi diizinkan, ia akan diingati. Selagi diamalkan, ia tak akan pergi. Selagi dikongsi, ia tersemat di sanubari.